Ngenam Perkara Bukai, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madahkan perintah Sarawak ngudar bekal pil Paxlovid ngena ungkus RM2 juta dikenang ubat sidak kekena rampit COVID-19 dak raya. Ko iha pengawannya dikerja dikenang nentu ke bekal ubatnya bisi di fasiliti pengerai selampur menua. Ia madah nyak berindi hari rekod kena rampit ke ngenyit nambah beberapa hari tu. Because for Sarawak lah, because we pay, ini bukan free ya. State government is going to pay, going to order, I think in the region up to million. 2 million. 2 million ringgit. Ya, maksudnya tadi, dia adakan ke klinik kesihatan kan? Ya, kita pergi free. Free kesihatan semua di Sarawak. Semua tempat kesihatan, kalau nya kena COVID, jadinya boleh doktor pun prescription. Kalau is no mild COVID, is severe COVID, yeah. Di testnya ada 20 ke below 20. Yeah. So they take the pill. Market ada Paxlovid. Market vaksin. Lebuh ngenang pasal pengawak ngintu tahun baru 2024 di Kuching Waterfront, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke perintah Sarawak terus sedia ngau nitih ke atur dikeluar ke upis Menteri Pengerai Malaysia.